Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali dalam update PRU 13 bersama dengan saya Hezri Yassin. Mursyidul Ampas Tuan Guru Datuk Ning Abdul Aziz Nikmat berkata, demokrasi negara ini bukannya mengamalkan sistem pilihan raya tetapi lebih kepada paksa raya dalam membentuk kerajaan. Beliau yang berkata demikian pada program Bicara Cinta di Kompleks Karang Kraf di Seksyen 15 Shah Alam. Menurut beliau, Barisan Nasional mengamalkan sistem paksa raya apabila tidak membenarkan Pakatan Rakyat, khususnya PAS, membuat penerangan di dalam media elektronik agar rakyat boleh menilai. Katanya lagi, sistem demokrasi negara adalah membenarkan rakyat membuat pilihan tetapi UMNO memusnahkan demokrasi dalam mengekalkan pemerintahan mereka. Justru, Tuan Guru Nik Abdul Aziz meminta agar rakyat membuat pilihan mengikut kehendak Islam pada pilihan raya nanti bagi memastikan pemimpin yang dipilih adalah dari kalangan mereka yang berkualiti serta beramanah. Oleh demikian, bila berlaku pilihan raya, misal, bila berlaku pilihan raya, kenapa dipaksa kita mengundi satu parti saja? Terang boleh, dakwah boleh, kempen boleh, cakap boleh, tapi nak paksa orang tertentu muni A jangan muni B. Kenapa paksa? Aku lemu, mu maksiat. Tak, mu maksiat, aku maksiat. Aku boleh paksa mu muni A, kebagaimana mu paksa aku muni A. Ini kejahatan yang dibuat oleh pemimpin UMNO di Malaysia, memusnahkan tarah manusia. Manusia begitu mulia, ya. Kelantan tak pilih UMNO, dia marah. Di Kelantan ada JPP. Semua duit-duit daripada pusat untuk pembangunan berhenti di JPP. 9 daripada 20 bakal calon pilihan raya umum ke-13 dari kalangan pemimpin Dewan Pemuda PAS Malaysia menandatangani borang pengisytiharan harta. Tindakan itu sebagai susulan komitmen Pemuda PAS ketika mengumumkannya di dalam Muktamar PAS November tahun lepas. Menurut Timbalan Presiden PAS, Muhammad Sabu, PAS dan Pakatan Rakyat mengalu-alukan usaha Pemuda PAS sebagai platform bagi melahirkan pemimpin yang berintegriti dan bebas rasuah. 9 bakal calon Pemuda PAS yang telah menandatangani borang pengisytiharan antaranya Ketua Pemuda PAS Nasruddin Hassan, Ketua Pemuda PAS Johor Suhaizan Kayat, Ketua Pemuda PAS Negeri Sembilan Khairil Anwar Abdul Wafa, Ketua Pemuda PAS Pulau Pinang Yusni Matpiah dan setiausahanya Afnan Hamimi Taib. Manakala 4 bakal calon lagi menurunkan tanda tangan di hadapan Muhammad Sabu, iaitu Setiausaha Dewan Pemuda Khairul Faizi Ahmad Kamil, Exco Pemuda Pusat Abang Ahmad Kerdi Abang Masagus dan Ahmad Zamri As'ad Huzaini serta Ketua Pemuda PAS Melaka Yuhaizat Abdullah. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan seperti biasa akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan kesetiaan anda bersama kami. Kami melaporkan daripada perspektif sebenar.